Lagi, come on, hai. Kan. Good. Ayo nombor lah hiji ting. Hai, go, kan. Ayo baru lah, okay, buat sikit. Ayo nombor lah. Bukan rutin. Jadi ya, Tating. Mendingan tong dipake, bahaya. Kita ganti. Wih, sabar. Go. Hai. Kan. Good. Go, cut. Good. Go, cut. Good. Very good. Pina. Back again your position. Back to your position. Good pass.
Eh, sorry. Come on. Okay. Bagus.